Balik dan sebagainya. Okey jom, uh, rasanya kita boleh start insyaAllah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kerana sudi join sesi live yang disediakan oleh pihak Fama dengan kerjasama dengan syarikat kami iaitu Shoppergram. Lah. So tujuan sesi live hari ini lebih kepada untuk uh, kita bantu tuan-tuan dan puan-puan membuat persediaan lah iaitu uh, sebelum melangkah, persediaan sebelum melangkah ke dunia e-commerce. Uh, apakah komponen-komponen yang tuan-tuan dan perempuan uh, Kena tahu, kena belajar uh, Dan boleh membuka lebih uh, raskas, uh, Boleh katakan uh, lebih faham lah Tentang keseluruhan uh, bisnes online dengan e-commerce Sebab, yelah kita tahu sebab Bila kita kata pasal e-commerce uh, uh, Benda yang uh, apa, kena tahu IT, teknologi Jadi mungkin tuan-tuan uh, dan perempuan ada yang Uh, dah mahir ada yang ada arif ataupun tapi kebanyakan rakan, rakan kita banyak lagi yang masih lagi uh, kurang mahir kurang faham dan perlukan uh, bantuan dan guidance lah uh, daripada uh, pharma dan sebagainya. Jadi insyaallah uh, sesi hari ini kita tak lama satu jam saja uh, kita akan belajarlah apakah uh, itu uh, bisnes online dengan e-commerce komponen-komponen yang penting dan sebagainya supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat lagi idea-idea yang sesuai untuk bisnes uh, tuan-tuan dan perempuan insyaAllah. Okey, sementara tu uh, saya nak remind balik, uh, ingatkan uh, boleh kenalkan diri di komen supaya saya boleh baca dan saya boleh tahulah. Dan kemudian uh, kita akan go kepada soalan-soalan, boleh tanya terus dalam komen dan kita akan, saya akan go through one by one. Alright. So tanpa membuang masa lagi, kita hari ni sebab dia lebih kepada tak, saya tak nak panjang-panjang. Biasanya saya ada whiteboard dan sebagainya lah. Tapi saya takut kalau ada whiteboard nanti kita, kita terlalu dragging dan lah sebagainya. Okay. So saya buka saya punya slide dulu. Alright. Okay. So topik pagi ni. Eh, topik pagi ni. So topik-topik hari ni adalah persediaan sebelum melangkah ke dunia e-commerce. Sebelum tu saya kenalkan diri dulu. Nama saya adalah Lufi Azhar. Saya adalah co-founder kepada uh, platform Shoppergram. Di mana platform kami bantu dah bantu lebih 10,000 usahawan untuk onlinekan kan uh, bisnes mereka dengan e-commerce lah. Jadi dengan platform Shoppergram ni, anda boleh belajar dan juga bina uh, bisnes online anda sendiri dengan menggunakan e-commerce. Uh, maksudnya tak perlulah tahu benda-benda teknikal, dia just hanya perlu upload produk, set up dan terus boleh live. Dan Alhamdulillah kita dah ada di pasaran pada uh, tahun 2019 sebelum PKP sebenarnya. Dan sehingga sekarang kita dah ada lebih kurang uh, 10,000 usahawan yang dah ada website. And then kita dah ada uh, staff lebih kurang dalam uh, 11 orang lah tim kami. Okay. So saya punya background adalah saya background daripada uh, UITM Shah Alam, uh, Graduate Computer Science. Dan saya dah ada pengalaman lebih uh, 10 tahun uh, dalam uh, web development, e-commerce dan juga digital marketing. Dan insyaAllah uh, apa serba sedikit yang saya tahu hari ni saya akan cuba bantulah tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, apa orang kata untuk cuba adapt dengan uh, dunia digital ataupun uh, dunia teknologi e-commerce ni lah Okay insyaAllah Okay jadi uh, sebelum tu mungkin ada yang masih lagi uh, belum uh, tahu dan sebagainya Okay so apa tu sebenarnya e-commerce eh So kalau saya buka pada uh, Wikipedia Dia bagi tau kat sini e-commerce ataupun uh, electronic e-commerce Is the activity of electronically buying Or selling of products on online services over the internet lah. So maksudnya apa-apa sahaja aktiviti uh, kita jual produk secara digital tak kisahlah produk physical ke uh, produk digital ke ataupun servis sekalipun. tapi secara maya atau secara digital dengan menggunakan internet. So itu kita panggil e-commerce lah. Jadi kebiasaannya e-commerce ni kita pecah kepada kita pecah kepada dua lah. Satu e-commerce uh, marketplace, satu e-commerce retail. Uh, so apa tu e-commerce marketplace, apa itu e-commerce retail? So kalau marketplace ni biasa mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah familiar macam Shopee, uh, Lazada, uh, yang tu kita panggil uh, marketplace lah. Uh, so marketplace ni dia e-commerce juga tapi dia market. Dia macam uh, saya selalu bagi contoh mudah. Dia ibarat kita jual produk kita dalam supermarket. Uh, jadi kita hanya letak saja barang. Dan uh, jika ada order dan sebagainya semua uh, Supermarket semua tu uruskan lah uh, Dia yang promote uh, Dia yang ada customer datang uh, Dia yang uruskan pembayaran uh, Cuma kita hanya sediakan barang uh, Tapi kalau supermarket uh, Customer tu boleh terus ambil betul tak? Tapi kalau uh, Kalau dekat marketplace Kita hanya hantar saja Kita letak Dan hantar barang Yang lain-lain semua diuruskan oleh marketplace lah So kalau macam mana pula Kalau dengan e-commerce retail So kalau e-commerce retail ni Basically kita ada kita punya Uh, own website lah Kita ada kedai kita sendiri Okay Di mana anda boleh uh, Buat branding uh, Boleh jual harga yang kita nak Payment pun Contoh kalau customer bayar pun 100% kita punya uh, Marketplace tak dapat komisen dan sebagainya uh, Cuma beza dia kita kena buatlah kerja-kerja marketing ataupun kita kerja-kerja mendapatkan trafik ke dalam website kita sendiri. Okey, tapi tak apalah nanti mungkin ada lagi belum faham dan sebagainya, tapi nanti saya akan saya akan lebih go through lebih detail dan sebagainya lah. Okey. So, apakah uh, tiga komponen ataupun apakah komponen-komponen utama yang anda perlukan untuk uh, membuat uh, satu website e-commerce yang boleh buat jualan? Ataupun uh, saya, saya boleh katakan, buat satu website e-commerce yang berjaya lah. Uh, sebab saya rasa uh, ramai orang dah, dah dah tahu dah pasal online ni, pasal website, pasal e-commerce. Tapi kita tengok kawan-kawan kita pun, uh, mungkin ada yang dah upah orang beribu-ribu ringgit habis modal dan sebagainya. Tapi tak nampak pun, tak dapat pun sales. Uh, dia hanya tahu upah, buat website, uh, tapi dia tak tahu macam mana nak Uh, buat website yang boleh menjual uh, ataupun uh, buka kedai online yang hari-hari ada orang datang, hari-hari ada orang beli dan hari-hari ada keluar order parcel dan sebagainya. So kita akan go through tiga komponen ni selama satu jam ni insyaAllah. Iaitu ni lah asas yang anda kena anda kena faham. Okay. So yang pertama apa dia? So yang pertama adalah kita panggil catalog store. So catalog store ni dia basically kalau saya suka bagi analogi mudah Catalog store ni macam punya butik ataupun kita punya showroom lah Dia kita ada kedai So dalam biasanya kedai catalog store ni kita set up cantik-cantik Kita ada susun produk lawa-lawa okay. So kalau contoh tuan-tuan puan yang mungkin ada kilang So uh, Catalog store ni lebih kepada dia punya showroom sahaja uh, Tak adalah customer boleh tengok kilang ke apa tak adalah Dia uh, just tengok je produk yang dah cantik dah final uh, Dia datang Dan dia memang uh, Apa orang kata Uh, let's say kalau macam for example uh, kalau kita ada jual kopi uh, so orang tak nampak lah kilang kita dan sebagainya dia hanya nampak kedai yang jual kopi saja, kat depan tu je. Dia terus nampak kopi yang cantik dan sebagainya lah. So kalau compare dengan online basically uh, selalunya catalogue store ni tujuan dia untuk buat branding. Uh, satu lagi dia untuk buat customer boleh datang dan membuat pembelian semula lah ataupun kita panggil uh, repeat buying. Uh, so kalau dia nak repeat order dan sebagainya dia pergi je dekat catalogue store tu lah. Uh, so, kebiasaannya catalog store ni orang boleh google, orang boleh jumpa kat website Dan uh, kedai dia cantik, kedai dia nampak professional dan sebagainya lah So, ini salah satu komponen uh, utama uh, dalam e-commerce iaitu uh, Anda kena ada catalog store yang nampak professional, nampak branded dan memudahkan lah uh, Customer nak beli dan sebagainya So, apa lagi selain beritahu tu? Uh, store ni biasanya kalau customer dah beli uh, Dia akan adalah dia punya orang kata uh, kita panggil dia macam, dia punya, aa, apa, nak cakap semula, dashboard. Dia punya ni lah, database dia sendiri, dia ada login dia sendiri dan sebagainya. So customer tu dah tahu dah aa, barang dia order apa, aa, apa status barang yang dia order tu, barang tu dah sampai ke, barang tu aa, on the way ke, dah bungkus ke, dan bermacam-macam lagi lah. So itu antara salah satu fungsi catalog store lah. Dan ini adalah wajib untuk mana mana. Uh, business owner yang ada produk sendiri maksudnya dia ada buat branding lah uh, Jadi kalau anda nak buat brand secara online, branding secara online, katalog store ni wajib ada. Uh, dia tak boleh kita bukan kata dia bukannya uh, orang kata kalau ada okey, tak ada tak okey. Bagi saya dia wajib ada. Sebab so, nanti kita akan go through lah kenapa. Alright. Dan kita akan tengok example-example uh, macam mana. Contoh example dia kat sini saya uh, mungkin yang ni yang ni gambar fashion lah. Okay, tapi tak apa. Ha, uh, ni contohlah dia macam dia ada, dia ada banner, dia ada logo, uh, dia ada apa gambar-gambar produk dia dan sebagainya. Nanti kita akan tengok example kedai yang live lah. Uh, ataupun uh, sekejap saya boleh tak buka sekarang. Okay kot senang sikit saya nak tunjuk. Kan saya tak berapa suka sangat slide-slide ni. Nanti orang macam susah kan nak, nak faham kan. Uh, kita tunjuk ni je lah terus dekat. Uh, saya rasa saya tunjuk ni terus senang okay ni contoh contoh a uh, catalog store okey nampak kan okey so kat sini nampak tak dia ada nama dia sendiri uh, blend.com.my lah uh, so dia ada custom nama dia nama dia yang tersendiri dia bukannya nama macam a uh, .blogspot ke a uh, .wordpress ke tak ada uh, dia ada brand bila ada brand ni dia nama sendirilah tak adalah dia macam ali. Tesco.com ah ha, taklah. Ah ha, dia memang ada brand dia sendiri. So, blend dak sebagai contoh. So dia ada logo kat sini, dia ada menu, dia ada apa produk-produk dia yang best selling. Biasalah kita kadang-kadang kita datang showroom ah okey ni yang top selling dan lah, sebagainya kan. So kalau customer datang, biasanya customer yang datang ni adalah customer yang dah tahu brand kita lah. Sama dia dah pernah beli ke, dia dah pernah nampak iklan dan sebagainya sebagai contoh. Ha, katalah saya dah pernah beli produk daripada blend ni saya minat memang saya minat kopi ni je dark classic Espresso blend So saya tekan And then saya akan dapat lah Macam dia punya apa uh, Detail produk tu Contoh Dia punya size berapa Saya boleh pilih uh, Saya nak kopi ni dah uh, Hanya biji ke Ataupun dah siap kisar And then uh, dia, dia bagi tahu lah Apa dia punya description uh, Kita boleh nampak ada Testimoni customer dan sebagainya Ada video Dan sebagainya lah So biasanya ini sesuai untuk Customer yang dia nak repeat order lah uh, dia, dia tahu dia masuk aside Okay dia terus add to cart okay, And then dia terus uh, apa, buat pembayaran lah. Proceed to checkout dan dia masukkan lah, Detail uh, payment dan sebagainya Okay Itu adalah uh, catalog store right? So macam mana pula dengan satu lagi Iaitu uh, Sales page uh, Mana saya punya tadi slide saya uh, Saya, saya nyurutkan je lah ni senang eh? uh, Okay So satu lagi komponen utama uh, Dalam e-commerce adalah Sales page So sales page ni macam mana? Ha, nama nama macam jualan lah. Page jualan lah dalam bahasa Melayu dia adalah apa uh, -apa website jualan. Okay. Analogi paling mudah adalah biasanya kalau kita datang kedai ada promoter betul tak? Lah? Ha, sama ada apa. Dia macam salesman lah sebenarnya. Sales page ni adalah salesman ataupun promoter. So tujuan sales page ni hanya fokus kepada uh, oh maaf saya saya lupa nak tekan ni. Uh, okay. Tujuan sales page ni hanya fokus kepada untuk menjual Dia tujuan dia satu je Dia memang jual eh? Berbeza dengan catalog store tadi Catalog store lebih kepada uh, untuk orang repeat beli dan sebagainya So sales page ni adalah uh, tools yang anda kena Orang kata paling banyak kena uh, fokus tenaga kita lah uh, Research kita, tenaga kita Untuk buat sales page yang paling terbaik Iaitu kita kena ada seorang salesman yang paling handal menjual, paling pandai convincekan pelanggan, okey. Nanti kita akan tengok macam mana dari segi makanan, apa yang sales space yang yang um, yang, yang hebat lah. okey. So biasanya sales space ni uh, ada elemen-elemen macam orang letakkan demo video produk, ada ayat-ayat jualan uh, ataupun story, okey kita boleh kenalkan kita punya brand dan sebagainya. So dia panjang, kebiasaan dia panjang macam saya punya slides ni. Ha, ni sebenarnya dia dia ke bawah lah. Okay, jadi saya kita tunjuk yang yang panjangnya. Dia, dia biasanya dia panjang. And then dia akan uh, satu saja dia punya uh, action ataupun kita panggil call to action. Okay, maaf, sorry. Okay, hanya satu saja arahan yang biasanya kita berikanlah kepada uh, prospect prospek ataupun uh, apa, lawat website kita iaitu untuk beli uh, beli satu produk ataupun satu package. Ha, itu saja sebagai contoh. Jom kita tengok jap saya punya ni. Ha, kita tengok jap contoh yang dah dah live lah eh. Alright. Okay. So nampak kan nampak kan. Okay alright. Yang tadi tu dia dia punya uh, catalogue store lah. Dia ada logo dan sebagainya. Okay. Ini dia punya sales page. Ha, dia tak ada logo blend dan sebagainya. Kat situ dia tak ada sebab reason dia Uh, dia tak perlu pun jual brand dia lah. Dia hanya fokus kepada uh, prospek-prospek baru yang tak tahu pasal brand dia yang memang dia nak dia nak orang kata kita nak penetrate the market uh, dengan satu produk lah biasanya. Sebagai contoh kat sini dia nak target orang-orang yang uh, gemar kopi lah tapi dia nak dia nak target orang yang suka kopi segar saja. Okey so dia punya ayat ni adalah satu-satunya kopi segar arabica. Yang wajib anda minum untuk bagi semua penggemar kopi lah So dia target kopi segar Arabica Dan dia nak jual pada orang yang minat uh, kopi yang dibakar fresh lah So kat sini kalau kita tengok dia punya structure ada video uh, Saya tak saya tak tahu ada sound ke tak ni ha, Nampak dia ni video dia punya dekat uh, kilang dia lah ha, Kilang dia, sound saya tak rasa saya tak enable kot ha, Nampak dia ada kilang dia bakar lah Dia bakar kopi dia, dia punya proses dan sebagainya So sales pitch ni bagus untuk uh, kita anggap sama je macam salesman kan. Bila apa orang kata dia uh, orang tak pernah langsung dengar brand kita, tak pernah tahu pasal produk kita. Yang ni sangat-sangat sesuai untuk anda dapatkan uh, prospek ataupun pelanggan baru lah uh, pada market yang uh, di luar sana yang maksudnya tak pernah dengar pasal kita. So biasanya structure dia adalah contoh macam dia letak testimoni, uh, contoh macam ni ayat dia love the aroma I can smell it even before I open the parcel thank you very much for the small free gift. Taste the coffee, love it. Fariza, sales executive kan. Okay. So, nampak kat sini, sales ni dia terus kenalkan siapakah yang di sebalik kopi yang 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 ditunjukkan ni lah. so, dia kenalkan Aizuddin, pengasas blend coffee roaster. dia ada kilang di Sungai Rama Kajang. So, benda-benda macam ni bagus untuk anda bina trust lah. Anda bina trust kepada prospek sebab bila kata-kata online, online ni masalah dia adalah orang berminat dengan produk tapi nak beli tu dia perlukan kepercayaanlah. Ha sebagai contoh kalau kita dekat depan-depan, kita jumpa salesman, kita boleh uh, apa kata face to face interact dengan dia kan. So trust tu senanglah nak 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 apa orang kata nak berlaku. Tapi itu pun masih lagi kita skeptikal kadang kadang macam kita nampak salesman yang terlalu uh, apa orang kata pushy kan macam macam desperate je nak nak jual produk ni kat kita kan. So itu, itu antara, dia sama je Psikologi dia, offline dengan online lebih kurang Cuma anda kena belajar macam mana nak Masukkan elemen-elemen Untuk uh, membuat jualan Dalam online lah. Okay, apa lagi yang dia cakap So dia ada story sikit uh, Dari meja pengasas. Sebagai orang Yang gila minum kopi, Nescafe dan lain-lain Semestinya tak lengkap Kalau kita tak minum kopi sehari Lagi sedih bila dot-dot-dot-dot Okay, takkan nak minum kopi 3 in 1 Pula kan? Okay, dia ada story sikit Uh, sebab bila story ni orang mudah nak nak apa orang kata nak uh, nak faham lah. Sebab kalau kita terus menjual kan. Abang nak kopi bang. Kopi kopi fresh. Kopi sarap. Sekarang uh, kita baru bakar semalam. Lah. Dia jadi dia kita rasa macam uh, kita di, di apa orang kata uh, kita tak suka dijual. Lah. Kita suka membeli. Prospek ni dia suka membeli. Tapi kita tak suka dijual. Perasan tak? Ha, saya pun suka shopping kan Tapi orang tak suka dijual Dia rasa macam uh, Dia macam dimanipulat lah Lebih kurang macam tu Okay So orang suka uh, Dia memang suka Dia suka beli Tapi nak dijual dia, dia tak apa-apa sukalah So trik dia adalah Macam mana kita nak jual sesuatu Tanpa kedengaran macam kita nak menjual lah ha, Dia macam macam tu kan Okay Alright Uh, so apa lagi yang ditambah dia letak apa uh, dia punya apa masuk TV okey ha uh, daripada bagi tahu yang ni bukan kopi biasa-biasa je bang Yang ini kopi premium import daripada apa uh, Colombia daripada Brazil dan sebagainya uh, dimasukkan lagi orang customer-customer dia yang dah pernah beli yang happy okey ayat dia lebih 3000 orang telah puas hati dengan kopi blend ha uh, and then kemudian baru dibagi apa kata uh, benefit ataupun features lah. Contoh kopi dia kopi dia dia segar. Kita panggil USP lah eh. Unique selling point dia. Okey, so dia hantar cepat terus kepada pembeli, tak payah melalui orang tengah. And then kopi dia mudah disediakan. Apa lagi? Rasa kopi dia original. Tak ada orang kata, tak ada bahan pengawet lah, tak ada campuran margarin ke apa dan sebagainya. 100% uh, original kopi Arabika Ah uh, begitulah bagitulah umur, harga pun berpatutan dan sebagainya. Okey. Panjang lah, depends lah. Selalunya panjang lah. Uh, biasanya. And kita, bagi tahu juga. Uh, apa uh, Dia ada buat tutorial. Contoh kalau saya klik ni. Macam mana nak nak nak, nak apa nak buat kopi dia dan sebagainya. Okey, contoh dia letak susu dulu. Okey, Saya cepatkan lah eh. Uh, dia letakkan dia punya apa filter kopi tu. Kemudian baru dia letak. Uh, apa uh, biji kopi lah yang dah di, di kisah eh. macam ni dia dah kisah lah nampak dia dah dia, dia jadi macam uh, serbuk tu okey and then saya cepatkan sikit eh ha dia letak landen baru letak air panas lah ha, dia akan apa uh, apa untuk dia buat kopi tu lah ha, dia panggil kalau dalam bahasa Melayu apa seduh eh ha, dia itulah dia punya term-term dia lah eh okey okey dah siap macam tu Dah siap kopi dia. So, sama ada nak minum panas atau minum dengan ais, tak terpulang lah. Okay, so dia cerita tu. tu. So, kas, apa prospek-prospek yang baru first time nampak brand uh, brand daripada blend ni dia kita build dia punya interest tau. Kita kita build dia punya interest. Okay and then dia jual berapa? Dia jual RM50. Baru dia buka harga lah. So RM50 ni dapat penghantaran percuma, dapat kopi. Okay dia ada bagi tahu dapat percuma lagi apa uh, dripper ni. Uh, dia bagi tahu lagi apa lagi a uh, Okay, pack percubaan. Dia ada bagi lagi apa uh, macam free gift lah. Benda-benda uh, macam ni. So, anda kena Combine kan Kenapa dia buat macam ni Sebab reason dia Satu kopi ni Biasanya dalam RM20 lah RM20-RM25 Tapi bila RM20 Margin tu terlalu nipis lah Untuk kalau dia nak buat iklan berbayar Seperti Facebook dan sebagainya Jadi kita Combine kan Kita Apa Compile kan Dalam bentuk bundle Dalam bentuk package Anda boleh lah sikit Contoh macam Dapat untung daripada Dripper ni uh, dapat untung daripada apa mungkin penghantaran kita ada markup sikit. So daripada RM20 tadi, dia jadi RM50 lah. So bila RM50 ini nak buat iklan dan sebagainya, lebih mudah lah. Alright. Okay, banyak ni orang dah komen ni. Tak apa, kita kita saya teruskan dulu eh. lepas habis ni saya akan tengok dulu. Okey, so akhir sekali bila dah cerita-cerita-cerita barulah customer ataupun prospect boleh tekan tempah ni contoh daftar, dah daftar pula tempah ni. Okey, barulah dia dia masukkan maklumat dan bayar. So anda bayangkan anda punya salesman ni ataupun sales page ni dia bekerja setiap hari. Maksudnya hari-hari dia, dia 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 online kan dia dekat website Hari-hari di kerja, kita punya pekerja ni dia dia automatik. Dia tak ada cuti, dia tak tahu merungut, dia tak tahu komplain apa dibuat je kerja dia. Sama je. Setiap kali prospek baru datang, dia jual. Setiap kali prospek baru datang, dijual. jual ayat dia sama je. Ayat dia, ayat dia jual tu sama je, okay So, berbeza dengan kalau kita guna salesman yang biasa kan. Kadang, kadang mungkin hari ni dia semangat nak jual, mungkin esok dia dalam, dia dah penat, mungkin dia ada isu dengan family dan sebagainya. So ada banyak lagi faktor-faktor lain. So antara kelebihan CSP ni anda boleh uh, apa orang kata uh, kita set dan kita boleh uh, biar dia jalan sendiri. Uh, mungkin kita boleh improve lah, repair repair sikit ke kat mana masalah dan sebagainya. Tapi yang saya suka adalah dia boleh bekerja 24 jam. Tak ada cuti, tak ada komplain, memang best. And then uh, kalau kita rasa kita nak buat iklan lagi banyak Uh, dia jawab je sama macam biasa, dia tak ada masalah isu daripada nak scaling uh, Contoh kalau kita offline, mungkin kita perlu tambah lagi promoter Kita perlu tambah lagi outlet dan sebagainya So itu antara kelebihan uh, menjual secara online ni ataupun e-commerce ni adalah Kita boleh scale bisnes kita, kita boleh lajukan lagi lah uh, Contoh katalah bulan ni kita dah dapat sales sekian-sekian Bulan depan kita nak besarkan lagi bajet make contoh kan uh, Tak ada masalah sebab semua pakai sistem semuanya sama je hanya hanya mungkin dari segi susunan strategi marketing sajalah yang berbeza. Okey. Uh, so kita dah dah hampir 30 minit. Okey. Uh, kalau saya cakap laju sangat bagi tahu eh. Okey jap saya uh, cuba baca comments sekejap. Kita macam sambil-sambil uh, apa -sambil, uh, orang kata sambil-sambil uh, cuba hadam apa yang saya cerita ni. Okey daripada ah uh, daripada mana ni Kimizi HQ saya Ika dari tim Kimiz ha, menjalankan perniagaan ayam goreng ha, Kimizi dan tepung ayam goreng okey daripada puan Siti Rozia Adam saya puan Hajah dari era Empire Seri rangkaian produk jenama Miss Elwani okey daripada puan Liana aku salam dari Sopit Jolobu okey daripada tuan Akmal ha, Salam saya Akmal usahawan farma dari Rawang. Kami bantu ibu-ibu penyayang yang nak family diorang makanan berkhasiat. Dan sedap, produk kami ialah snack badam berkaramel jenama SpiGo okay? uh, Dia ada Facebook page lah okay, Dan banyak lagi lah, okay, nanti saya akan go through dulu sebab saya nak tahu uh, Mostly kebanyakan uh, bisnes uh, tuan-tuan dan puan-puan ni adalah Yang ke arah mana, adakah makanan kering, makanan basah dan sebagainya lah Okay, thank you so much Yang uh, saya tak pasti ada berapa orang uh, Mungkin dalam, saya rasa dalam 30 orang kot Okay Okay, dan Okay, so kita dah tahulah dua ya, iaitu catalog stock dan juga sales page. Okay, Alhamdulillah kita dah, dah tahu dua benda ni. Okay, dan seterusnya apa satu lagi? Tadi saya cebut tiga kan? Okay, satu lagi adalah uh, kita perlu tahu sebelum kita nak start ni, kita perlu tahu berkenaan dengan uh, apa satu lagi ni? Okay, alright. Traffic. Uh, traffic, okay. Yang ketiga, komponen yang penting uh, dalam untuk anda buat satu website ataupun satu bisnes uh, online menggunakan e-commerce iaitu traffic lah. Okey, traffic ni sebenarnya sama je macam kita buka kedai. Okey, sebagai contoh, uh, katakanlah uh, anda buka kedai uh, kedai jual goreng pisang lah dekat depan rumah kan. Uh, so, kita set up satu kemah ke apa, Uh, trafik dia siapa? Trafik dia itulah jiran-jiran kita yang lalu lalang ataupun mungkin uh, kawasan perumahan tu dia ada orang ada lalu lalang kat situ. So itu trafik. Uh, sama je macam online. Uh, cuma adakah kita bayar untuk dapatkan orang lalu lalang tu trafik tu? So jawapannya taklah sebab kita, mungkinlah kita ada keluar kos sikitlah kos kemah kan, dan sebagainya. Tapi kita tak ada pun bayar orang siapa-siapa untuk uh, untuk at leastlah datanglah kat kat kat, kat kat, kat, apa kedai gerai goreng pisang ni kan. Sebab itu adalah trafik, kita panggil trafik percuma, Anda tak perlu keluarkan kos dan sebagainya lah Paling-paling pun saya tak kemal lah, tu saya anggap tu kos saya tak kedai Tapi dari segi trafik, kita set je tak payah bayar sewa, tak payah bayar apa-apa, is percuma So sama juga dalam e-commerce ni, dia ada dua, trafik percuma dan juga trafik berbayar, okey Uh, okay, so kita start dulu mungkin dengan dengan trafik percuma lah. So macam mana nak dapatkan trafik percuma kalau anda ada website e-commerce? So ada banyak cara. Salah satunya anda boleh promote uh, website anda di social media lah. Uh, upload kat Facebook, upload kat Instagram. Okay, mungkin orang jumpa dekat Google, orang search. Okay, mungkin kalau lagi-lagi kalau uh, produk kita tu uh, apa orang kata unik dan sebagainya. Orang akan Google lah, orang akan search. Bila dia search jumpa dia jumpalah website kita dan sebagainya. So di situ apa-apa sahaja jualan yang berlaku ataupun trafik yang masuk website kita, anda tak keluarkan satu sen pun. Semuanya percuma. Ha, ada adalah ha, dia macam kita dah up kedai kita tunggulah ada orang datang ada orang datanglah lah ha, tapi kos kedai is kos kedai lah. Eh. trafik ni dia dia berbayar dia yang percuma maksudnya uh, saya klasifikasikan apa-apa saja uh, jualan yang berlaku disebabkan trafik yang kita tak keluarkan duit langsung Itu adalah trafik percuma Apa lagi contoh selain, selain itu Boleh juga dengan Contoh kalau ada customer kita promote Kita punya uh, website ataupun business lah Contoh lah uh, Semalam saya dah Dah, dah, dah apa dah, dah beli dah Kopi blend ni kan Memang sedap kan Okay so kalau Kalau korang nak Nak apa na nak try boleh masuk website dia ni senang je order je nanti dia akan hantarlah kat rumah dalam masa 2 3 hari uh, bekerja macam tu so sama juga dengan uh, apa uh, kita offline kan offline uh, kita, apa kau kau office ke kau kau kat sekolah cikgu-cikgu sekolah ke apa dia suka kita punya produk dia promote kau-kau lain. kita tak keluar satu sen pun okey satu lagi yang menarik adalah uh, trafik berbayar. Macam mana dengan trafik berbayar? Trafik berbayar ni biasanya kita gunakan uh, medium, medium berbayar lah. Sebagai contoh, anda boleh buat Facebook ads, anda boleh buat Google ads, anda boleh buat apa lagi? Uh, bayar influencer ke untuk promote uh, kita punya bisnes ataupun produk. Uh, selain itu apa lagi? Uh, anda boleh buat, kebanyakannya bayar lah. Uh, sama ada bayar orang ataupun bayar platform apa-apa saja yang kita bayar untuk dapatkan orang masuk website itu adalah trafik berbayar. Jadi aa, perbezaan paling besar antara dua ni adalah kalau trafik berbayar ni dia lebih cepat, dia lebih laju dan kita boleh target aa, siapa yang kita nak. Sebagai contoh, kalau dulu mungkin kita edar flyers di kawasan sekitar, sekarang ni kita tak payah buat kerja-kerja edar flyers tu. Kita hanya aa, 5 minit, 10 minit, set up-set up-set up Facebook ads for example. Dan kita target je sekitar kawasan kedai kita. Itu sahaja. Sama je konsep dia dengan edar flyers. Tapi uh, instead of edar flyers, kita edarkan iklan kita di Facebook. Ataupun di Instagram. Sama juga tujuan marketing adalah untuk bagi orang nampak produk kita. Betul tak? Tujuan marketing adalah untuk bagi orang nampak bisnes kita kan. Okay. So sama juga. So Komponen yang paling biasanya yang orang selalu hadapi masalah adalah Komponen nak dapatkan traffic ni lah Especially untuk online Mungkin offline dia tahu Buat flyers, buat banner dan sebagainya Tapi online ni dia tak tahulah sebab mungkin teknikal kan Saya faham lah kadang teknologi kan Kita kena belajar Facebook ads, kita kena belajar Google ads dan sebagainya Tapi tak apa jangan risau Nanti saya akan tunjuk cara yang anda boleh start Sama dia tak kisahlah modal ada banyak ke tak ada modal ke, saya akan tunjuk macam manalah. Okay, insyaAllah. Okay, baru saya nak cerita saya punya slide ni sebenarnya. Okay, so dalam slide saya ni, kalau saya tengok, ini sebenarnya Facebook ads lah eh. Okay, pada 28 hari lepas, ada lebih kurang, saya punya website, ada lebih kurang dalam uh, lap, apa uh, 19,000 orang yang masuk website saya lah. Dan daripada 19,000 orang ni, dalam masa 28 hari ni, saya berjaya mendapat jualan sebanyak RM232,000. Jadi daripada 19,000 orang ni hanya 3.7% saja yang membeli. Dia tak adalah macam ramai gila uh, maksudnya maaf, tak adalah macam ramai sangat orang orang beli kan daripada 19,000 ni 3% je 3, 3 hingga 4% je beli tapi even daripada 4% tu pun daripada 19,000 orang tu sebenarnya dah banyak jugalah dan boleh generate sampai 200,000 uh, 6 angka lah so uh, 10% beli sampai 100 nah, lebih sekali beli dia Maksudnya tinggi lah dia beli Tak tahulah dia beli apa banyak sangat kan Mungkin dia beli borong ke Dia beli banyak-banyak lah kan Untuk dia punya ni Biasalah Customer ni ada yang beli sikit Ada yang beli banyak Bergantung kepada apa Dia punya minat Bergantung kepada berapa suka produk tu dan sebagainya Dan data-data ni yang bestnya Kita boleh track Kita boleh analisa Kita boleh improve Kita boleh apa Compare dengan let's say offline Kita selalunya kita just macam Uh, okay bulan ni kita edar flyers banyak-banyak macam ni Okay naik tak sales kita? Okay Alhamdulillah naik uh, Tapi daripada mana? Dari orang ni yang beli daripada mana? Adakah dia datang daripada flyers kita? Uh, tak pastilah rasanya Oh betul daripada flyers kot Kalau tak daripada mana lagi kan? Kita tak boleh nak track satu persatu Daripada orang ni beli daripada mana uh, Kecuali kalau kita tanyalah uh, Abang tahu kedai kita kat mana bang? Abang boleh uh, dapat tahu pasal uh, produk kita kat mana? Uh, kena tanyalah seorang-seorang dan sebagainya Uh, seorang dua boleh lah kan kalau dah sampai sembilan ribu orang macam nak tanya betul tak Okey dan ini adalah contoh lah ok dari sada lain daripada tu kita boleh tengok uh, dia punya orang kata macam uh, berapa persen yang convert contoh let's say contoh katalah ni dua puluh empat ribu orang saya tak pasti nampak ke tak dekat phone ke dua puluh empat ribu orang empat uh, ribu orang yang uh, membuat check out ataupun dia rasa dia nak belilah dia mem memberitahu dia, dia ingin nak bayar Okay. Tapi daripada 4,000 orang ni hanya 800 orang lah yang berjaya bayar Which is apa yang berlaku kat sini sebenarnya kita boleh nampak uh, Kita boleh analisa, buat analisa Kenapa daripada 24,000 orang ni hanya 18% je yang nak bayar uh, Apa yang boleh kita improve Adakah kita kena uh, ayat jualan tu lebih kita kena tune kat situ ke Ataupun kita punya offer produk tu kita kena adjust lagi ke dan sebagainya. Ini yang bagus ni yang saya suka kalau anda jual secara online. Data-data ni lah yang, yang kita kena belajar. Tak perlu belajar coding-coding apa semua tak perlu. Just belajar baca data saja. Maksudnya baca data-data yang metrik-metrik yang penting ni lah. Ha, dari segi macam orang kata nak kena tahu teknologi ini, nak kena tahu macam mana nak coding. Jangan, tak payah. Kita business owner tak perlu tahu benda-benda tu. Kita hanya perlu tahu data-data yang penting saja. Contoh, kalau kita ada kedai sekalipun, rasanya tak ram, orang tak buat kot contoh kedai saya hari ni kedai fizikal eh bulan ni bulan lepas berapa berapa orang yang datang kedai pernah tak kita kira rasanya saya rasa tak tak, tak, tak kot kita tak kira kita tak kita tak, kita tak tak kira pun benda-benda tu so macam online kita boleh tahu bulan lepas berapa orang masuk website kita bulan ni berapa kita target bulan depan berapa kita target so anda punya perjalanan bisnes lebih Uh, kita, Saya kata lebih jelas lah Lebih anda boleh rancang dan sebagainya Dan anda boleh improve Dan insyaAllah uh, Semua orang start daripada kosong uh, Dan uh, semua orang boleh berjaya sebenarnya Kalau dengan knowledge ataupun ilmu Dan guidance yang betul lah insyaAllah Okay So uh, slide yang seterusnya ha, Ni rupalah rupa dia macam bila order masuk Okay Sekejap saya kena zoom sikit tak nampak kot Okay alright Nampak tak kalau kat phone? Okay Ha, ni saya punya ni lama lah kan. Dari saya punya PowerPoint ni. Okey. Anda tengok eh. Daripada pukul 7.20. 7.20 pagi. Ogos 17 ni. 8 pagi ada orang beli. 8.18 pagi ada orang beli. 8.20 ada orang beli. 2 minit orang beli. 10 minit orang beli. Uh, laju je. Lah, cepat sangat kan. Benda macam. Okay, kadang, kadang adalah 40 minit orang beli. Okey. Ini, ini saya rasa yang ni bajet dia tak tinggi sangat lah kan. Saya tak ingat lah ni kedai yang mana satu. Saya ada banyak kedai. Uh, sekejap nampak tak tak ada kot okay, Tapi tak apalah apa yang, apa tu kita tengok harga dia RM130, RM80, uh, RM80, rm RM130 Semua ni automatic Tak tak ada pun orang macam uh, apa Tiba-tiba uh, pagi tu ramai-ramai Apa orang kata ramai customer datang kedai kan uh, Staff tak cukup apa, Budak yang promoter nak nak layan tak cukup Dah kan? rugi orang tu macam lah, ramai orang lah Malah lah balik lah Ha, uh, so ini advantage kalau anda buat bisnes online menggunakan sistem lah e-commerce lah. Ha, uh, so lagi ramai lagi lagi masuk lah kan. So lagi lagi banyak lah sale kita. Tapi cabaran ni macam mana nak bagi ramai orang masuk website. Uh, itulah cabaran dia dekat situ lah. Tapi bila kita makin lama makin dah pandai. InsyaAllah anda jual apa-apa saja bisnes dengan online. Anda boleh berjaya lah provided produk yang bagus uh, dengan customer service yang bagus jugalah. Uh, dua tu. Produk yang tak bagus pun susah sebenarnya. Uh, kalau produk kita tak bagus lama-lama uh, mungkin awal-awal kita boleh jual tapi lama-lama orang dah tahu dah Alah beli produk dia ni tak ada kualiti dan sebagainya jadi orang tak tak repeat belilah kita nak orang repeat kita nak long term lah eh, kita nak buat bisnes nak long term okey sebagai contoh yang ni ha oh, saya dah terlalu zoom okey ha tengok ni yang ni ni, ni website baru Bulan Jun, uh, saya tak adalah slide satu lagi yang tertinggal. Bulan Jun, bulan Mei dia baru start ni saya selalu RM900. Bulan Jun dalam RM3,000. Dalam masa 3 bulan, August dah RM68,000 dia punya jualan lah. Uh, ni biasalah dia dia tak terus jual. Kita tak boleh terus dapat uh, sale uh, banyak terus. Sebab biasalah kita macam-macam je macam kedai offline. Uh, kita baru buka kedai, orang baru nak tahu dan sebagainya. Kita pula macam online pula, kita baru nak buat setup sales page. Uh, yang kita tak tahu sales page ni ayat macam ni Okey ke tak? Uh, video macam ni okey ke tak? Dan sebagainya. Kita masih lagi pada fasa testing lah. Ah uh, cuma kalau tanya saya comparison wise, online dia lebih kos dia lebih rendah daripada offline. Offline kita kena ada kedai, kita kena renovate dan sebagainya. Online ni kita kena spend dekat kos uh, dapatkan traffic saja, marketing lah. Uh, boleh guna free marketing tapi lambat lah. Uh, kalau tanya saya, fokus pada per eh, traffic berbayar dulu dan pelan pelan baru fokus kepada traffic percuma lah. Uh, dia terbalik, Ada orang suruh buat free dulu kan? Macam saya lain. Kalau saya dah ada uh, trafik berbayar yang dah convert dan dapat jualan ni, saya lebih tenang. Dan saya tak serabut fikir pasal uh, cash flow dan sebagainya. Jadi saya boleh set up team untuk buat content marketing, untuk buat promosi kat social media. Ha, boleh macam itulah. Ha, saya punya terbalik sikit, saya punya konsep. Okay. Macam mana agak-agak kalau kita tengok website orang yang dah bertahun-tahun dekat di pasaran lah sebagai contoh. Macam ni, ya. ni saya punya klien. Nampak ke? Sekejap eh. Boleh kot, nampak kot ha, Tengok dia punya jualan eh. Ha, ni saya punya screenshot lama lah Yang baru saya tak buat lagi 12 Mac 2019 sampai 31 Disember 2019 uh, Total jualan dah 3.3 juta Okey, tapi kalau kita tengok kat sini Dia punya jualan website lebih kurang dalam 2.844 juta lah uh, Ni kedai lah, point of sale ni kedai 372 ribu ha, ni kedai Shopee dia RM68,000 ha, ni dia punya app ni manual lah so tapi kita tengok datanya lah hanya website dia saja. 2.844 juta dijual 100% melalui website lah ok yang macam klien saya ni ni bukan makanan lah eh. ini, ini fashion eh. Uh, saya tak apa Uh, saya tak banyaklah klien uh, makanan Saya hanya ada kawan-kawan je lah yang buat bisnes makanan kan eh. Okay, tapi fashion saya banyaklah. So kat sini kalau kita tengok lebih kurang dalam 322,000, 198 Trafik dia lah jumlah trafik dia lah. Tapi kalau kita kira uh, Trafik yang orang yang sama sebenarnya berapa? Hanya ada 266,000. So daripada 266,000 dia berjaya menjana sehingga 22.844 juta ringgit dalam masa um, tak sampai pun setahun sebenarnya daripada bulan Mac Mac sampai Disember, Iaitu dalam lebih kurang berapa sembilan uh, bulan lah sebenarnya sembilan. 9 atau 8 bulan lebih. Dekat sini kalau kita tengok lebih kurang dalam 28% customer yang uh, masuk balik website uh, dan dia beli, dia repeat order. Uh, nampak 30%. Ini sangat-sangat tinggi lah. Which is uh, yang ni mungkin dia tak keluarkan costing iklan dan sebagainya. Okay. Uh, yang ni data yang yang lama lah. Okay. So lebih kurang dalam 25,000 order. Uh, dia punya average order satu barang RM128 dan sebagainya. Dia punya conversion rate Katalah daripada Komersialit ni apa? Komersialit ni contoh 1000 orang masuk website 3 orang 3 orang yang beli Sorry 30 orang beli adalah 3% lah Kalau 1000 orang masuk website 100 orang beli adalah 10% lah Kalau 10% memang hebat lah Memang website kita power lah Okay ha, Okay, sekejap eh Okay Panjang pula saya bercakap kan Alright Okay So, itulah salah satu lagi komponen paling penting iaitu trafik. So, anda kena belajar uh, macam mana nak dapatkan trafik. Okay, ada tak contoh-contoh F&B? Boleh. Saya boleh bagi satu contoh macam sahabat saya sendiri yang blend tadi. Okay, uh, dia mula rasanya uh, saya, saya kira sekejap uh, 2019 juga dia start uh, buat brand kopi tu. Biasalah awal-awal berniaga kan sikit sale pun tak banyak saya rasa mungkin website dia sebulan mungkin dalam apa-apa uh, uh, dalam 8000 10000 okey tapi lepas uh, saya rasa dalam 12 ke 13 bulan alhamdulillah dia punya dia dah dia dah capai dah 6 angka secara online maksudnya dia jual melalui website lah e-commerce lah uh, tapi dia dia adalah perjalanan yang kita buat branding kita buat iklan kita run ads, kita apa, kita fokus pada uh, apa, uh, jaga customer sedia ada. Dia tak susah pun sebab uh, kalau kita tahu strategi yang betul sebenarnya dia tak susah. Apa yang dia buat adalah hanya fokus mencari customer baru. Sebagai contoh, kalau customer tu beli beli produk dia uh, katalah RM20, uh, dia punya kos iklan pun RM20. Dia tak untung lah basically. Eh. Dia tak untung. Dia punya kos Facebook ad RM20, customer tu pun bayar produk dia RM20 je tolak-tolak shipping semua mungkin dia rugi sikit lah. Okay, tapi apa yang berlaku adalah bulan seterusnya orang yang sama masuk website dia beli beli lagi kopi. Ha, mungkin dia beli dalam RM70 kadang-kadang, RM40 ataupun RM20. Katalah saya ambil minimum RM20 juga. So dalam masa 12 bulan, kalau kita kira lah 12 bulan kali 20 lebih kurang RM240 datang dari seorang customer dengan kos untuk dapatkan satu customer hanya RM20 saja. Ha, jadi bila dia dah nampak dia punya orang kata dia punya game tu dia dah faham macam mana, dia dah ada dah strategi dia. Which is uh, dia gunakan kita panggil lifetime value satu customer lah instead of uh, hanya fokus pada kos iklan yang awal-awal tu yang kita rasa macam mahal ni mana ada untung betul tak? Tapi bila dia dah nampak strategi dia adalah dia mungkin tak untung pada kali pertama dia jual tapi dia untung pada bulan-bulan seterusnya. Ha, tu salah satu strategi untuk uh, menjual uh, makanan, eh, especially makanan yang berkualiti, yang bagus, yang orang boleh repeat lah. Ha, uh, tu secara orang kata muka dimah adalah nanti dalam workshop ke apa saya boleh cerita panjang lagi lah. Eh. Kita pun tak banyak masa hari ni. Alright. Okay. Uh, Alhamdulillah rasanya uh, sampai si yang komen utama tu saya dah cover tiga tu. Okay. So, soalan yang paling mahal sebenarnya Uh, macam mana nak start Bagaimana nak start Nak online kan bisnes kita Dengan e-commerce So Jawapannya ada dua Kita kena belajar Atau kita upah orang Okay Apa nak kena belajar Dan apa benda yang Kita perlu upah lah dan sebagainya Okay Sebagai contoh Macam saya cakap, saya cakap tadi Anda kena ada catalog store Anda kena ada sales page Anda kena bawa masuk traffic Betul tak Okay Kalau macam tu macam mana nak mula? So, paling mudah adalah kita boleh belajar lah. Kita belajar macam mana nak buat website, macam mana nak buat sales page, macam mana nak bawa masuk trafik. Okay, sebagai contoh, macam dengan uh, program Fama ni, uh, rasanya yang peserta sebelum ni dah join dan sebagainya. Mereka datang workshop, mereka belajar lah macam mana nak buat catalog store, macam mana nak buat uh, sales page, Uh, apa dan macam mana website dia boleh terima pembayaran, set up shipping dan sebagainya. Uh, jadi dia dah settle lah, dia dah selesai dah bahagian tu. Jadi apa yang kami tak ajar pada workshop tu hanya pada bahagian bagaimana nak bawa masuk trafik lah. Tapi jangan risau sebab dalam uh, shoppergram dalam platform yang saya buat tu, kami punya buat, kami punya team buat, saya dah masukkan dah uh, macam ada video lah, video panduan uh, nak belajar macam nak buat Facebook Ads, Uh, macam mana nak nak buat apa... Follow up... Website dan sebagainya... Dan semua tu... Anda boleh belajar dengan harga yang... Sangat-sangat uh, mampu milik lah... Iaitu saya rasa dalam RM39 macam tu lah... RM39... RM39. Uh, dia ada banyak lah... Tapi kalau macam workshop Fama ni... Biasanya kita bagi bander lah... So anda dapat belajar buat website... Anda dapat datang workshop... Anda dapat juga video... Apa... Nak belajar buat Facebook ads lah... Uh, cuma... Beza dia... Uh, of course lah... Kalau... Kalau saya cakap... Uh, kalau nak workshop marketing ni satu hari tu memang mustahil lah kita, kita tak sempat lah kan nak ajar kan hari tu lah nak bawa website hari tu lah nak belajar apa marketing macam mana nak bawa masuk trafik ke website uh, memang mana sempat lah uh, saya, dan saya tahu saya yakin memang kita tak mampu pun nak hadap semua benda dalam satu masa uh, even kita ambil degree pun ambil masa 4 tahun dan sebagainya sama juga macam business business adalah satu perjalanan ataupun journey so dia perlukan masalah Okay so macam mana dengan orang yang ada modal tapi nak cepat? Ha, katakanlah saya nak cepat ni. Bulan depan ni saya nak terus sale. Uh, at least lah RM30,000, RM50,000 atau RM100,000. Cara paling baik adalah anda kena upah orang lah. Upah orang. Tapi macam mana nak upah orang ni? Orang-orang apa yang sesuai? Sebagai contoh, kalau kita tak ada masa nak belajar buat website, kita boleh upah orang untuk buatkan website kita. Ha, boleh hire agensi. Untuk set upkan kita punya kedai Sama je macam kita Apa Berniaga offline Kita set up uh, Renovate kedai Kita upah jelah lah Contractor buatkan uh, Cepat lah siap Tapi kenalah keluar modal sikit Betul tak Habis bagi saya masih lagi murah Sebab contoh kalau kita renovate kedai dah berapa puluh ribu Kalau website ni paling-paling pun -paling lima ribu Empat ribu Depends lah kalau website yang premium sikit mungkin sepuluh ribu tu harga dia lah untuk kita upah orang buat Tapi kalau belajar sendiri Lebih jauh lebih murah lah Itu of course lah kan Okay Lepas dah set up sales page ke catalog store dan sebagainya Apa the next step is traffic lah So traffic sama juga anda sama ada anda belajar, belajar macam mana nak run Facebook Ads, macam mana nak run Google Ads Atau anda upah agensi Okay, so untuk orang yang tak ada bajet tapi ada masa, boleh belajar sendiri Boleh belajar kat saya ke, dekat siapa-siapa ke yang ada video panduan yang murah-murah lah Okay, atau aa, dengan dalam program Fama tu kan kita dah bandar kan sekali kan Pun, Boleh belajar juga, tapi syarat dia belajar-belajar juga Tapi kena buat lah aa, Masalah student-student saya ni, walaupun saya punya student ramai tapi kebanyakan mereka ni dia orang uh, belajar tapi tak buat. Ha, sama je apa-apa ilmu kat dunia ni pun kalau kita belajar saja tapi tak amalkan di uh, sisi sialah. Okey. So macam mana dengan orang yang tak ada masa tapi ada bajet? So saya punya advice adalah anda upah je agensi, agensi marketing dan pastikan agensi tu dah ada portfolio customer yang related dengan niche kita lah contoh makanan kan for example makanan so anda kena cari eh, marketing agency yang memang dia pandai buat marketing untuk jual makanan lagi-lagi pada waktu PKP ni sebenarnya banyak makanan lah memang memang paling orang kata paling top lah memang paling laju lah sekarang ni ya, pada waktu waktu covid ni kan okey Uh, tapi agensi ni biasalah dia ada harga dia betul lah kadang-kadang ada RM3,000 sebulan, RM5,000 sebulan dan sebagainya sebab anda kena faham nak buat marketing ni biasanya dia orang kena ada copywriter dia orang kena ada graphic designer dia orang kena ada orang yang run iklan Facebook ads tu so dia ada banyak lah uh, kata uh, pekerja ataupun tenaga tenaga pakar yang diperlukan untuk buat iklan ni lah ok, cuma kalau biasanya kita hire agensi ni dia cost dia lebih murah sebenarnya berbanding kita Uh, kita hire full time Kita punya staff sendirilah Okay cuma Satu lagi benda anda kena faham Bila hire agency ni Biasanya klien dia ramai uh, So bila klien dia ramai uh, Susah sikit lah Kadang-kadang dia nak Dia nak pastikan Kadang-kadang kita pula Suruh bagi kempen last minute Dan sebagainya Jadi susah uh, Jadi anda kena faham Dia tak Dia bukannya Hire agency confirm jadi Ha, tak sebenarnya. Ha, dia, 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 kena, kita kena apa orang kata, relationship tu kita kena bagus lah. Even kita upah, dia, kita bayar dia sekalipun, dia kena betul-betul faham bisnes kita, dia kena faham customer kita. Dan sebenarnya kita adalah orang yang paling faham dengan customer kita lah. Jadi apa advice saya adalah, jika high agency, pastikan anda belajar daripada agency tu, apa benda yang metrik-metrik ataupun data-data yang anda kena wajib tahu as a business owner lah. Apa saya kena tahu, website saya ni okey ke tak? So sementara kita upah dia tu At the same time kita belajar juga dengan dia uh, macam mana performa iklan ni kan yang data ni okey ke tak dan sebagainya and then lama kelamaan kalau dah semakin okey dan sebagainya saya highly recommend uh, hire in house wajib sebab uh, uh, bila in house ni kita punya kita agresif kita laju kita buat kempen cepat kita nak apa-apa senang kita ada idea je contoh kita ada idea nak target satu market baru kita brief je, kita kita meeting dengan staff semua Boom Satu dua hari, tiga hari Terus dah jalan dah Which is uh, Saya boleh kata Kelajuan tu anda tak boleh dapat Jika anda hire agency lah ha, Itu yang paling sangat-sangat powerful Bila kita ada in-house lah Tapi kalau tanya saya uh, Kalau uh, Pengalaman kita sendiri As a business owner Kita pun tak tahu nak baca data Facebook Kita pun tak tahu nak baca data website Jangan, elakkan Nanti apa yang berlaku adalah Anda akan upah orang Akan hire orang apa yang staff kita cakap pun Kita tak tahu Apa yang dia klentong pun Kita tak tahu Kita ikut je kan Padahal tak betul ke tak Tapi segala-galanya Kita bayar gaji Duit iklan kita keluar Jadi janganlah Turis dia So saya suggest Step dia macam ni Sama ada belajar Atau upah agensi Kemudian barulah Kita ada in house lah Okay So uh, Saya harap Sesi uh, Orang kata Persediaan Sebelum melangkah uh, Bisnes anda Ke arah commerce ni Dapat Serba sedikit lah Membantu anda membuka orang kata mungkin mendapat se some ideas uh, Apa boleh buat, apa nak buat dan sebagainya Okay, so uh, uh, Anuha eh Oh okay, uh, Encik Farhan cakap apa nak cakap apa ni pasal ni Oh kedai dia Okay kejap saya, saya tunjuk satu lah eh Mungkin nak cakap okay ke kelas Encik Luffy yang Fama tu kan Okay jap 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 saya tunjuk satu Apa website ni lah? Eh? Lupa dah kedai noha.com okey right ah uh, okey ha ini kita tunjuklah ini bukan saya buat eh ini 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 uh, kita, apa apa uh, ni student saya buatlah ha uh, dia buat sendiri dia jual bawang sebenarnya kan oh cantiklah dia punya ni saya suka ni ha uh, dia jual serunding ada bawang ada mana ni bawang putih ah uh, dia adalah dia punya detail, -detail. okey Sales page dia ada Pak Tak ada eh? Sales page dia Page jualan dia Tak ada eh Okay Ni berapa sale ni Banyak tak Oh Alhamdulillah Okay ah, uh, Saya saya pun uh, Saya ingat agak lupa sebenarnya Okay ah, uh, Ni bila tu Berapa ribu tu bila Bulan lepas eh Okay ah, uh, saya, Yang saya tahu Apa Encik Farhan bagi tahu ah, uh, ah, uh, Sales daripada Kedai Noha.com ni Dia jual bawang ni kan Uh, alhamdulillah lepas kelas uh, dia dapat generate RM30,000 sebulan lah. Uh, sebelum tu berapa? RM20,000 kan? Uh, sebelum maksudnya lepas kelas dia naik, naik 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 naik, lagi kan? Uh, lepas dia dah repair lagi, repair repair, CSP dan sebagainya. Uh, dia dapat mula-mula uh, mula -mula berapa ribu je. Lepas tu makin lama makin naik lah. Lebih, la lagi banyak daripada WhatsApp dia? Ni, jualan ni lagi banyak daripada WhatsApp ke tak? Uh, alhamdulillah lebih banyak daripada dia, dia jual dekat WhatsApp lah. Ha, so RM30,000 okey lah jual bawang. Bukannya mudah bawang RM18 nak jual RM30,000 kan. Bukan senang betul tak? Okey. Uh, sekejap eh. Saya nak ada soalan Okey, okay, uh, okey. Saya rasa itu saja saya punya slides. Uh, Boleh lah saya open to question. Uh, saya, saya, baca komen. Kalau ada apa-apa soalan saya akan jawab lah sekejap Saya akan menjawab ni Saya tengah baca komen sekejap eh uh, InsyaAllah uh, workshop uh, Fama nanti uh, Tarikh tak, belum belum saya Kami tak dapat lagi tarikh uh, Tapi insyaAllah lah kita akan Buat uh, macam biasalah kita buat workshop So anda boleh datang Workshop, boleh belajar, buat website dan sebagainya Uh, soalan daripada Puan Rosnah uh, Berapa saiz G yang diberi uh, Maaf saya tak pasti saiz G Saya kurang pasti soalan tu Okay uh, Puan Siti Siti Noratika Syarikat kami pun ada buat kopi roasted beans uh, uh, That's bagus lah Nanti like, lebih mudah sebenarnya dah, dah ada dah orang yang ni kan Kita boleh follow je apa yang orang buat uh, Puan Lina Karim Saya buat kopi hijau Haa uh, Puan Alimi, uh, Coffee kopi banyak juga kopi ya eh, dalam ni ya. Eh. Kopi juga. Puan Alimi, uh, Akif Cafe Coffee Industries, Serian Bahad. Dahsyat-dahsyat uh, ni, semua Serian Bahad ni. Ah, uh, Usahawan Fama, produk. Saya tengah baca, ada tak soalan? Soalan, soalan, soalan. Nak buat website Google bagaimana? Nak buat website yang orang boleh Google eh? Ah, uh, mungkin okay, saya faham kat situ kot. Ah, uh, dia, step dia adalah bila pas siap website kita tu, kita kena submit dekat Google boleh gunakan Google Search Console lah. Uh, dia teknikal sikit tapi tak apalah biasa kita akan guide lah. Saya tak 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 teknikal ni saya ada team lah boleh tolong set up kan. soalan. Okey, macam soalan daripada mungkin jap saya tak nampak sangat. Soalan daripada Puan Sabariah Musa, macam mana nak marketkan kan jika produk saya berharga RM5? Ha, bagus soalan ni. Tadi saya dah jawab sikit lah tapi mungkin saya terlepas kan? Okay so kalau produk kita murah Biasanya kita kena jual dalam bundle Bundle tu maksud kita package-kan lah Package-kan tu tak sebestinya dengan uh, Satu produk yang sama sahaja Mungkin kita boleh package-kan dengan produk yang berbeza uh, Mungkin kita boleh bagi apa orang kata uh, Ada free gift ke, freebies ke Tapi dia kita kena naikkan hargalah uh, Mungkin instead 5 ringgit kita jual dalam 50 ke, 30 ringgit ke Tapi bukan satu lah, lebih Uh, satu dozen ke Satu kotak ke uh, Sebab online ni Untuk orang beli lima ringgit Macam rasa macam Tak berbaloi lah Orang pun macam nak order Lima ringgit eh Macam Macam malas lah Macam tu kan So better kita Bundle kan sekali uh, Idea lain juga Mungkin boleh buat As a hadiah ke Gift ke Hamper ke uh, So Banyak Banyak cara lah Sebenarnya uh, Macam tadi Kopi tadi kan Kopi tadi kan Dia Dia buat Basically apa yang dia buat adalah dia bundlekan dia ada kopi, dia ada dripper, dia ada apa sampel kopi lain, dia bundlekan dan dia jual RM50. Sebenarnya kalau beli asing mungkin lebih murah sebenarnya, tapi customer persepsi dia adalah wah banyak dia dapat kan. So berbaloi lah beli kan. sama ada anda boleh jual mahal sikit atau mungkin anda beli bundle untuk untung lebih kat customer lah. Okey. Uh, soalan seterusnya saya harap, saya harap menjawab soalan daripada Puan Sabariah tadi Okey banyak juga produk coffee Dalam ni uh, Soalan daripada Puan Mardiah Lin eh soalannya adalah Soalan beliau minta tanya e-commerce ni Fokus di website atau FBS e-commerce ni website kedai Aa, kita fokus kat kedai jadi macam mana nak dapatkan jualan macam saya cakap tadi komponen ketiga iaitu trafik lah so sama ada anda buat uh, free trafik ataupun uh, trafik berbayar lah ha, tapi saya sangat-sangat recommend anda fokus pada trafik berbayar untuk kita cepatkan uh, promote kita punya brand kita penetrate market dan sebagainya lah Okey. Uh, soalan daripada Tuan Abdul Rahman Muhammad um, nak tanya dalam package Pharma ni training saja atau dapat package program? Uh, dia package the whole, training dan juga package lah. Anda dapat package program sekali, dia buka asing lah eh. Anda dapat bukan saja train, dia training, package program dan juga dapat uh, video panduan Facebook ads dan uh, video panduan e-commerce lah. Uh, and at the same time juga ada uh, dapat workshop lah. Uh, so contoh kalau uh, dah habis kelas, dah tak lupa ke dan sebagainya, boleh refer balik lah video-video yang kita dah ada buatlah sebagainya. Okey. Ah uh, Abdul Rahman jual jus kurma. Uh, bagus ni. Uh, jus kurma ni untuk dekat-dekat puasa ni kan. Uh, okay. Okey. Soalan daripada Puan Siti Rozia, landing page tu akan link ke website ke? Uh, yes, landing page tu sebenarnya adalah salah satu komponen dalam website kita. Dia basically uh, dia macam Yelah. dia kedai yang sama tapi dia ada promoter je. Uh, promoter tu susukatilah so, dia nak promote Contoh mungkin dia nak promote dekat market orang yang macam ni Mungkin dia nak promote dekat market muda, mungkin dekat market tua Mungkin dia nak promote dekat Facebook, mungkin dia nak promote dekat Instagram ha, Dia different lah, dia lain-lain So dia flexible So kalau tanya saya, dua-dua ni kena ada, wajib ada Okay uh, Soalan seterusnya daripada Tuan Akmal Jamil Tuan Lutfi, berapa range RM yang sesuai untuk package yang kita nak offer pada customer di sales page? Uh, dia jawapan dia subjektif sebenarnya tapi Uh, kalau makanan eh uh, saya suggest uh, uh, kalau nak laju RM50 tu memang laju lah bawah RM50 laju tapi boleh je jual nak boleh cubalah nak jual RM100 mungkin makanan kita premium mungkin kurma yang premium ke apa kan uh, boleh boleh cubalah tapi biasanya kalau bawah RM50 ni dia laju lah dia cepat dan dan kita pastikan produk tu dia boleh repeat order uh, kalau kita tahu produk kita tu berkualiti uh, repeat dia tinggi So boleh susun strategi lah. Uh, susun strategi macam mana nak jual uh, produk kita dengan package yang menarik. Okey. Uh, daripada Puan Rosna, saya buat nasi himpit tanpa plastik tapi selnya hanya waktu raya. Lepas tu sangat slow. Uh, yelah bila mungkin lah uh, saya tak pernah try lah tapi saya tak pernah nampak kawan-kawan yang jual nasi himpit pada waktu buka raya. Uh, boleh cuba, boleh kita bagi saya usahawan ni dia pantang mengalah lah. Tapi kalau ikutkan logik akal memanglah Nasi impit ni adalah something yang uh, Trend dia pada waktu raya Tapi Mungkin ada orang Memang dia minat nasi impit pada waktu biasa Boleh jadi Contoh uh, Saya tak tahulah kan Tapi Selagi tak test Lagi tu tak ada jawapan Selagi tak cuba Selagi tu kita cakap Oh tak boleh jual Which is tak uh, Anda kena cubalah Anda kena try uh, uh, Macam saya cakap lah Usahawan Dia kena pandai Mencari peluang Pandai mencari angle Pandai mencari customer Market yang dia tahulah anda lebih tahu dengan produk anda So Jangan give up uh, Cuba je dulu Dia tak perlu Kalau tanya saya Bila kita buat iklan berbayar ni Kita bukan nak kena spend Ribu-ribu Tak Mungkin sehari RM10 Cukup lah Sehari RM10 nak testing Sehari RM20 Pun dah boleh dah sebenarnya Tak perlu pun uh, Terikut-ikut dengan Usaha yang dah memang Dah hebat dan sebagainya Betul tak Okay Soalan seterusnya Daripada Tuan Izzuan uh, Tuan Izzuan Abdul Khalid uh, Salam Saya Izzuan Buat jus durian Belanda uh, Imani Kalau saya dah ada website Tapi tak ada sales page Hanya ada link ke Shopee Dan Whatsapp Boleh ke kita jual terus Dari website kita Sekejap eh Kalau dah ada website Tapi tak ada sales page Hanya ada link ke Shopee Dan Whatsapp Ah ha, Boleh boleh Sebenarnya boleh Tak ada masalah uh, Boleh je Tapi apa yang saya selalu suggest uh, Guna sales page Sebab sales page ni Dia lebih powerful lah Compare dengan Kalau kita macam website katalog tadi kan Yang tu dia banyak choice Bila banyak choice contoh kalau saya buat iklan Ke katalog store compare dengan sales page Untuk customer yang dah biasa okey lah Tapi customer yang first time Contoh kopi tadi kan dia pun tak tahu Kopi mana yang okey eh Kopi ni okey ke kopi ni sedap ke Harga ni macam asal murah Asal yang ni asal mahal kan Jadi anda tak boleh control Tak ada control lah So kita nak buat sales page ni Kita yang control flow untuk closing customer tu Bukan customer tu yang decide Kita yang bawa masuk dia Kita yang promote dia Barang ni je kita nak push Kita uh, Fokus kita adalah hanya fokus pada Produk yang kita nak jual pada waktu tu Bukannya uh, produk lain ke apa ke tak uh, So itu konsep sales page lah Konsep dia adalah dia masuk je dalam sales page Dia baca-baca-baca Dia tengok video dan sebagainya Dan dia keluar dengan dia dah beli produk kita Itu tujuan dia lah Okay Okey, soalan seterusnya daripada Puan Nori Dawati. Shoppergram ni buat website sekali kan yang saya faham, website yang boleh buat belian terus. Yes, betul Puan. Shoppergram ni adalah platform, platform buat website e-commerce ataupun kedai online lah. Jadi, bila kita kata kedai online ni ataupun e-commerce, dia terus boleh bayar lah. Dia bukannya apa kata, macam website corporate tu, tak lah. Dia terus website boleh bayar. Soalan daripada Puan Mardiah Lee Jika kita sudah ada FB page produk kita sesuai tak nak join shoppergram? Jawapan dia sesuai Sebab uh, FB page tu hanya orang kata uh, Dia macam kita set up booth je dekat Facebook uh, Macam itulah Kalau macam website ni kita ada kedai kita Ni macam kita server shop lot Kita dah ada kedai sendiri Kita ada kita punya signboard Nama domain website kita tadi uh, Orang boleh datang balik Orang nak ingat pun senang Kalau Facebook page Facebook je lah Dia dekat social media je So website ni dia lain lah Dia memang Kita punya kedai lah Kedai Kita punya kedai macam Instead of physical Dia online lah Digital Okay Soalan Daripada uh, uh, Saya pasti uh, Tuan Rusaimah Puan kan ya eh? Rusaimah Sani Yang dah ada website macam mana uh, Yang dah ada website uh, Yang dah ada website macam mana ya Faham eh Okay, yang dah ada website tak ada masalah, tapi kalau tak ada tak ada e-commerce lagi sesuailah nak gunakan ataupun nak join uh, apa program farmer lah. Ah, uh, tu kita kita, kita kita tengok balik website kita ni ada e-commerce ke tak? Dia boleh menjual beli ke tak? Uh, kalau kalau dia hanya website uh, info semata saja, ah uh, sesuailah join program farmer ni. Uh, kalau kalau dah ada website e-commerce sebagainya, uh, mungkin uh, kurang sesuai lah. Mungkin hanya perlu fokus pada macam mana dapatkan Uh, traffic lah uh, Soalan daripada Tuan Rahman Muhammad uh, Package Pharma ni Dapat shoppergram E-commerce sekali Ya yeah, betul Dia dapat sekali Dia Semua Pharma Yang program Pharma buat ni Yang Pharma dah propose ni Adalah Dia sekali Dia training Workshop Video tutorial Support Dan juga uh, Apa Website kita lah uh, Cuma beza dia Website tu kita kena buat sendiri lah Dengan guidance Daripada cikgu nanti ni Okay Uh, soalan daripada puan Rose Julila setakat ni saya cuma ada satu produk saja yang saya fokus sebab dah ada repeat sales dah selama 6 tahun di pasaran kopi matcha -ma -ma dilima dah di FB page so boleh ke join program Pharmania ya? okey ah uh, menarik soalan ni saya suka sebenarnya sebab dia ada satu produk je sebenarnya untuk join online ni se sebaiknya adalah fokus pada satu produk je sebenarnya uh, lagi sikit produk kita lagi bagus Sebagai contoh macam tadi kan yang yang blend promo tadi kan dia hanya jual uh, apa satu jenis biji kopi tu je lah. dia ada banyak kopi tapi untuk uh, online ni kalau boleh tips dia cuba jual satu produk target pada satu jenis customer dahulu kita dah berjaya dapat uh, apa apa uh, 20000 50000 100000 nak jual lagi banyak lagi produk lain apa tu terpulanglah uh, dia kita boleh uh, repeat the process saja Okey, soalan daripada Siti Rozia Adam. Kita dah ada website tapi tak ada landing page. Ah, uh, so uh, so kena kena check lah macam saya dah cakap tadi, kita kena tengok balik. Website kita ni uh, convert ke tak? Website kita ni orang beli ke tak? Website kita ni ada trafik ke tak? Uh, so mungkin kalau ada masalah kat satu-satu tempat, kenapa? Adakah sebab uh, tak tahu cara buat website yang betul? Adakah tak tahu nak bawa masuk trafik yang betul dan sebagainya lah. Okay. Soalan seterusnya Okey Daripada Okey uh, Soalan daripada Puan Mardiah juga Short program khas untuk program Pharma ini saja ke? Uh, uh, tak Short program ni kita open lah kepada Market luar sebenarnya Kita dah lebih kurang 10,000 usahawan lah Yang dah buat website uh, cuma program Pharma ni dia special sikit lah dia, Kita bagi, kita bantu Dari segi, kita bandelkan lah ada workshop kita tak, saya, Kami pun tak ada open workshop kat orang luar Buat pasal sekarang ni hanya untuk uh, program sajalah sahajalah. Uh, sebelum ni mungkin lah 2 tahun lepas dia lah kita aktif dah buat workshop. Jadi sekarang kita fokus untuk pharma saja sebab... Uh, sebab saya tak boleh buat kelas terlalu banyak lah. Uh, dan saya pun tak boleh nak ajar terlalu ramai orang. Uh, nanti susahlah nanti bila terlalu ramai... Uh, susahlah nak masuk kan. Cikgu pun tak boleh nak ajar ramai sangat orang dalam satu kelas. Okay. Err... Uh, Soalan daripada Puan Lina Karim Bukan soalan lah Statement Website tu tak tahu buat uh, Sebab tu lah Kalau tak tahu buat Kena belajar Sama ada belajar Atau upah orang Bila upah orang adalah Kos dia Bila belajar Dia bagusnya Kita tak ada ilmu baru Dan kita mungkin Boleh repeat dengan uh, Bisnes lain dan sebagainya InsyaAllah Okey, itu saja uh, ter terlajak pula maaf. <laughs> Sudah 1 jam 40 minit, minta maaf sangat-sangat ambil masa tonton dan perempuan. So, Uh, terima kasih kerana sudi stay sampai habis live ni. Okay, kalau kalau lupa ke apa ke apa yang saya cakap tadi, mungkin tak sempat take note dan sebagainya, boleh tengok boleh lah video replay nanti, video ulangan, ulang siar. Uh, dan insyaAllah uh, program Pharma dan bersama Shopagram iaitu workshop e-commerce masterclass akan diadakan uh, tak lama lagi insyaAllah kalau apa dengan uh, isu COVID dan sebagainya. Uh, diizinkan insyaAllah hopefully kita dapat teruskanlah program ni sebab contoh kita nak bantu macam uh, macam uh, Nuha tadi apa dengan website dia dia boleh jana 20 30 ribu sebulan insyaallah. Okey. So sebarang soalan nak tanya kat mana? Ah uh, nanti akan boleh tanya kepada tuan Hanafi daripada Fama lagi. Ada nak tambah apa-apa ke? Uh, nanti tuan Hanafi akan assist lah. Tarikh semua dia akan bagi tahu. Okey. Mungkin ada yang tak sabar, nak, tak sabar nak tunggu workshop. Okey, kalau anda nak cuba juga boleh. Uh, boleh ke dia orang nak daftar-daftar dulu ke? Boleh? Confused yeah. eh? Oh, okey, okey, okey. Okay. Siapa yang rasa macam uh, boleh buat sendiri tak apa. Boleh je buka shoppergram.com, boleh tengok-tengok. Boleh daftar trial dan sebagainya. Tapi untuk siapa yang rasa perlukan betul-betul guide, uh, nanti kita jumpalah nanti insyaAllah dalam workshop Farma. Iaitu workshop e-commerce masterclass. Uh, khusus untuk usahawan-usahawan uh, usahawan -usahawan, uh FMB. InsyaAllah sekali itu saja daripada saya, Lufi Azhar, co-founder kepada Shopper Graham Serian InsyaAllah kita jumpa nanti. Scan. Uh, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.